Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah malam ni kita baca beberapa ayat Allah Subhanahu wa ta'ala dari surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ayat yang ke-156 hingga ayat 158 ke surat 170. Surah Al-A'raf ke surat 170. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alaihim ajma'in wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Sirrul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi kiram, amma ba'd. Imam kursi yang kita kuasa sidang jamaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, syukur kita kepada Allah. Alhamdulillah, malam ini malam Jumaat, malam yang penuh dengan keberkatan, kemuliaan. Sebelum kita memulakan sesi tadabbur kita kepada beberapa ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, mari sama-sama kita bersalawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita jumpa surah Al-A'raf ke surat 170 ayat 156 sehingga ayat 158. Hampir satu surat ayat lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Biasa saya baca dengan berikut. Bismillahirrahmanirrahim. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة
ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون صدق الله العظيم. Maksud ayat yang kita bacakan tadi ayat 156, dan tetapkanlah untuk kami kebaikan dalam dunia ini dan juga di akhirat. Sesungguhnya kami kembali kepadamu. Allah berfirman, azabku akan ditimpakan kepada sesiapa yang kukendaki dan rahmatku meliputi setiap sesuatu.
maka aku akan menentukannya bagi orang-orang yang bertakwa dan yang memberi zakat serta orang yang beriman kepada ayat-ayat kami. 157, yaitu orang-orang yang mengikut Rasul, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi yang ummi, yang mereka dapati tertulis namanya dan sifat-sifatnya dalam Taurat dan Injil yang ada di sisi mereka. Dia menyuruh mereka melakukan perkara yang baik, melarang mereka daripada melakukan perkara yang keji, menghalalkan bagi mereka segala yang baik, mengharamkan kepada mereka segala yang buruk, dan menghapuskan daripada mereka beban serta belenggu yang ada pada mereka. Maka orang yang beriman kepadanya, memuliakannya dan juga menolongnya serta mengikut nur, yakni cahaya yang diturunkan kepadanya, yakni Al-Quran, mereka itulah orang yang berjaya. 158, katakanlah wahai Muhammad, wahai manusia, sesungguhnya aku ialah pesuruh Allah kepada kamu semuanya, diutus oleh Allah yang menguasai langit dan bumi. Tiada Tuhan kecuali Dia yang menghidupkan dan yang mematikan. Maka berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, Nabi yang ummi, yang beriman kepada Allah dan kalimah-kalimahnya. Ikutilah Dia, semoga kamu mendapat hidayah. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, ayat yang kita baca malam ini 1, 2, 3 ayat ya, 3 ayat, walaupun 3 ayat tapi dia hampir di satu muka. Kita berada di hujung tahun. Di hujung tahun ini kita nak melihat semula ya, muhasabah. Kita hitung, kita koreksi diri kita, dan kita nak membina satu komitmen kita untuk mencari kurniaan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan nak melihat semula sejauh mana kita mengikut jejak langkah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayat-ayat yang kita bacakan ya, yang diangkat menjadi tema perbincangan kita malam ini, dilatari oleh doa Nabi Musa alaihi salam yang memohon kepada Allah, memohon pengampunan dan rahmat Tuhan setelah 70 orang pilihannya ya, di kalangan Bani Israel. Dipilih 70 orang yang terbaik, yang akhirnya mereka dibinasakan oleh Allah dalam petaka gempa bumi. 70 orang dipilih oleh Nabi Musa AS untuk melaksanakan misinya, yang akhirnya mereka, apakah punca kebinasaan mereka? Hari ini kita dilanda dengan banjir, musibah ya, Allah uji kita. Sebelumnya kita masih lagi berada dalam suasana cabaran ya, COVID-19 yang belum selesai. Macam-macam kluster datang ya. Sekarang ni apa nama pula yang baru, katanya lebih bahaya ya, yang baru lebih bahaya. Mereka dipilih untuk menyatakan taubat kepada Allah, tetapi ketika mereka menghadap Allah Subhanahu wa taala, mereka minta yang bukan-bukan. Mereka dipilih untuk menyatakan, mengakui kesalahan mereka, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi mereka minta apa sidang jamaah? Minta nak melihat Allah. Mereka minta kurniaan istimewa yang tak pernah diberikan kepada umat sebelum mereka, dan yang tak akan diberikan kepada umat selepas mereka. Melampau ke tak melampau mereka itu, dan pelbagai permintaan yang lain. Mereka terpilih itu adalah yang dianggap sebagai kumpulan yang terbaik yang mewakili seluruh kaum Bani Israel. Ternyata sidang jamaah, yang terbaik itu pun mereka punya mentaliti mereka, watak mereka, watak yang bebal ya, watak yang hafrah, watak yang kosong, bukan watak-watak yang saleh, watak-watak yang baik. Jadi doa yang dimohon oleh Nabi Musa alaihissalam ya, Nabi Musa alaihissalam minta rahmat dan minta pengampunan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah jawab permintaan Nabi Musa alaihissalam dengan menyebut syarat-syarat dan sifat mereka yang layak dikurniakan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala, yakni al-falah dan al-hidayah dari Allah. Kejayaan, kurniaan, kejayaan dan juga petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak minta Nabi Musa alaihissalam, nak minta kepada Allah, minta pengampunan, diampunkan segala kesalahan yang dilakukan oleh umatnya ya.
Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Pemurnia. Musa alaihissalam mengiringi doa dengan pernyataan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, inna hudna ilaik. Kami mengakui dan kami kembali kepadamu ya Allah, menyerah diri untuk berlindung di bawah naungan Allah yang penuh dengan keteguhan. Bagaimana sikap Nabi Musa alaihissalam? Ya, Nabi Musa memohon ketetapan daripada Allah untuk mengurniakan kebajikan yang lestari, kebajikan dunia dan akhirat. Kita baca dalam ayat tadi, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah. Ya, tetapkanlah untuk kami. Ini doa Nabi Musa alaihissalam, permintaan Nabi Musa alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala, letakkan untuk kami hasanah, kebaikan dunia dan juga akhirat. Inna hudna ilaik, kami kembali kepadamu ya Allah. Kenapa kan Nabi Musa alaihissalam menggunakan kalimah inna hudna ilaik, kami kembali kepadamu ya Allah, setelah dia minta hasanah ya, di dunia dan hasanah fil akhirah, kebaikan dunia dan juga akhirat. Ini menyatakan bahawa sifat kerendahan diri, Nabi Musa merendah diri dan menyerah diri kepada Allah, berlindung di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah di antara adab berdoa yang kadang-kadang sinar jamaah kita ni tahu minta aja. Kita minta, lepas minta syurga Allah, minta macam-macam, minta kaya, minta apa lagi? Sihat, minta umur panjang. Ni nak masuk tahun baru ni, minta apa? Ya Allah, tahun 2020 panjangkan sampai 2023. Kerja kita minta sidang jamaah sekalian. Tetapi kita tidak pernah menyatakan apa kelemahan kita, apa kerendahan diri kita yang selayaknya bila merayu di hadapan Allah yang Maha Kaya. Nabi Musa alaihissalam, dia mengakui kesalahannya dan kesalahan kaum dia yang telah melanggar atau telah melampau dalam permintaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Allah Ta'ala respon kepada permintaan Nabi Musa alaihissalam? Adakah Allah Ta'ala terus jawab, ya, aku terima permintaanmu wahai Musa alaihissalam? Allah jawab, qala adabi usibu bihi man asya. Allah jawab, wahai Musa, bahawa sesuatu itu mutlaknya milik Allah Subhanahu wa taala, bukan milik siapa-siapa. Walaupun dia hebat, kita minta dekat siapa? Kita ni jarang-jarang minta kepada Allah, minta kepada manusia. Rakan-rakan kita yang diuji dengan banjir, mereka minta kepada siapa? Sejauh mana mereka merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, mengakui kesilapan, kesalahan diri. Akibat dari kesalahan itulah Allah Ta'ala timpakan, Allah uji dengan bermacam-macam ujian, yang tanah untuknya, yang terbakar sana, ya, kemudian macam-macam masalah. Itu semua adalah berlaku dengan kehendak mutlak. Allah sebut, qala adabi usibu bihi man asya. Aku boleh mengazabkan siapa yang aku kehendaki, aku boleh kurniakan rahmat aku kepada siapa yang aku nak kehendaki. Maknanya soal siksaan, soal rahmat itu mutlaknya milik Allah Subhanahu wa taala. Manusia tak layak, ya, untuk mengakui bahawa aku ada ini boleh bagi. Mintalah apa yang nak minta. Manusia tak ada kuasa. Kuasa itu mutlaknya milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah ni pemurnia rahmat. Dia juga yang menimpakan laknat dan siksaan kepada hamba. Man asya, kata Allah, siapa yang aku kehendaki. Kita tak boleh kata, ya Allah, kenapa pula ya Allah? Tak boleh. Sebab apa? Allah Ta'ala sebut, qala adabi usibu bihi man asya. Siapa yang aku kehendaki, wa rahmati wasi'at kulli syai'. Tapi kita perlu ingat, di samping Allah Ta'ala punya kuasa untuk menimpakan azabnya, Allah juga memiliki rahmat, ya, wa rahmati wasi'at kulli syai'. Rahmat Allah itu meliputi segala-galanya. Ya, dalam kalimah yang lain disebut wa rahmati, ya, rahmat aku mengatasi kemurkaanku, kata Allah Subhanahu wa taala. Sifat rahmatnya Allah sangat luas, ya.
Kurnia rahmat dalam segala bentuk atas kehendaknya, yakni kehendak Allah Subhanahu wa taala, keadilannya, hikmah, kebijaksanaannya yang maha mutlak. Jadi kalau Allah Taala uji kita dengan nikmat, Allah tahulah kenapa diuji dengan nikmat. Allah uji dengan azab, kita kena tahu kenapa uji dengan azab. Allah bijak. Kita kata, "Oi, silap ni, salah ni." Ya, tak sepatutnya kawasan yang tinggi juga banjir. Kata kita. Tapi Allah Maha tahu, Allah Maha tahu kenapa ditimpa, kenapa dipuji. Ya, rakan-rakan kita sampai itu. Demikianlah sidang jamaah sekalian, rahmat Allah ni adalah rahmat yang umum. Bila Allah Taala sebut wa rahmati wasi'at kulla syai' adalah suatu nikmat yang umum atau rahmat yang umum. Ya. Yang kita sedang menumpang satu je rahmat Allah yang Allah Ta'ala kurniakan kepada penduduk bumi ini. Semua boleh. Manusia boleh tumpang, binatang, haiwan, muslim, kafir, semua menumpang rahmat Allah yang satu. Allah simpan rahmatnya 99 lagi, simpan di syurga. Untuk siapa? Untuk kita sedang jamaah. Rahmat yang sentiasa beredar dan berkisar di kalangan makhluk bila mereka saling memanfaatkan. Boleh makan, boleh berjalan, boleh senyum, boleh berkata-kata, itu semua rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan kerana rahmat Allah, ma saqa kafiran. Tak mungkin orang kafir boleh minum setetes air di bumi. Kalau tidak kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala dengan kalimah wa rahmati wasi'at kulla syai'. Namun sidang jamaah sekalian, kalau kita lihat ya ayat yang berikutnya, bukan ayat sebelumnya, selepas Allah menyebut tentang rahmatnya, Allah sebutkan di sini, Allah tegaskan fasa'aktubuha. Ya, fasa'aktubuha. Aku akan kurniakan, ya. Aku akan menentukan untuk siapa rahmat Allah yang khusus. Tadi kita sebut rahmat Allah yang umum, semua orang boleh dapat, semua orang boleh tumpang. Ya. Tetapi yang ini khusus, fasa'aktubuha lilladheena yattaqun wa yu'tuna az-zakata walladheena hum biayatina yu'minun. Ada tiga kurniaan rahmat yang dikhususkan Allah Subhanahu wa taala kepada tiga golongan. Ya, tiga golongan. Siapa mereka sidang jamaah sekalian? Adakah kita termasuk dalam kelompok tiga golongan yang layak mendapat rahmat Allah yang khusus? Yang pertama kata Allah, lilladheena yattaqun, bagi orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, takut nak buat dosa, takut nak syirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak selamba je syirikkan Allah, sekutukan Allah, dalam ibadah pun sekutukan Allah. Ya. Apalagi dosa, tak ada rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Layakkah kita? Khatib pesan ittaqullah di Jumaat, tak ada kesan apa pun sidang jamaah. Tak ada rasa apa. Ya, layakkah kita sidang jamaah mendapat rahmat Allah yang khusus? Kelompok yang pertama, lilladheena yattaqun, orang-orang yang bertakwa. Yang kedua, wa yu'tuna az-zakata, orang yang menunaikan zakat, sama ada zakat yang zakat fitrah atau zakat harta. Hari ini berbondong-bondong orang pergi ke pejabat agama, majlis agama Islam bayar zakat. Saya sebagai amil juga, orang datang nak bayar zakat di ujung haul 2021. Sebab apa? Nanti nak kena submit dekat sebagai hasil. Kalau salah tak hantar, kalau lambat hantar bayar, nanti kena denda. Ya, jadi inilah tempoh kita pun tengok pada dalam negara kita. Zakat simpanan kita, zakat pendapatan kita, zakat tanaman kita, ya. Tengok balik, hitunglah, jangan sampai kita melangkaui haul, kerana dia adalah fardu, ya, fardu. Selepas syahadah, solat, ya, puasa, zakat adalah satu farduan dalam Islam. Jangan jadikan zakat ini sebagai hutang. Ramai hari ini masyarakat dijadikan zakat sebagai hutang. Yang keluarkan air sinar, air lestari, ya, 5,000, 10,000 tu kena semak lah. Majlis fatwa dah keluarkan. Kalaulah kita keluarkan itu, kita gunakan hanya untuk hajiat, untuk keperluan, bukan keperluan asas, bukan keperluan yang doruri, yang mesti. Kalau tak ada mati, kita keluarkan
Kita guna untuk untuk aksesori je dalam hidup, bukan dia sebagai keutamaan, maka yang ini kita kena bayar zakat. Ya, majlis fatwa kata kalau kita gunakan untuk menampung keperluan makan minum kita, ya yang tidak diperlukan bayar zakat, walaupun dia dah cukup, ya, haulnya walaupun dah cukup besar. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kenapakah Allah Taala sebutkan selepas takwa, ya, Allah sebutkan walladzina yu'tunaz zakah? Apa relevannya takwa dengan zakat? Disebutkan dalam catatan ini, zakat disebut secara khusus untuk menekankan keperluan mengikis sifat bakhil dan materialistik di kalangan manusia. Dengan kata lain, nikmat khusus ini dikurniakan kepada orang yang telah membebaskan diri daripada belenggu kebendaan. Maknanya, ya dunia, tapi dunia letak dalam hati dia. Dunia hanya dimanfaatkan, ya, dia ambil dalam ayat Allah Taala sebut, ya, ketika kamu memberi tumpuan kepada akhiratmu, wala tansa nasibaka minad dunya, ambil bahagian dunia kamu. Bukan sepenuh hati fokus pada dunia. Dunia letak di luar, gunakan kerana dunia ini kata Allah, ya, ambillah bahagian kamu daripada dunia yang dah dihidangkan kepada kamu. Jangan jadikan dia sebagai matlamat. Ya, kalau hari ini orang sedang berebut-rebut, bodong-bodong berebut keduniaan, yang digambarkan oleh Rasulullah, dunia jifa. Dunia itu seperti apa? Seperti bangkai yang sedang kita berebut pada ini, yang dia akan tua, dia sudah pun tua. Itu masa je dunia ni nak melalui kehancuran, ya, dengan yaumul qiyamah. Yang ketiga, sedang jamaah sekalian, walladzina hum biayatina yu'minun, mereka yang beriman dengan ayat-ayat Tuhan, yakni ayat yang membuktikan keesaan Allah Subhanahu wa taala, kesempurnaan dan keunggulan syariatnya sebagai cara hidup yang terbaik untuk diamalkan dan dilaksanakan sepanjang zaman di semua tempat. Bukan pilih-pilih, ya masjid hayya 'alas salah. Sekarang ni masa untuk kita tingkatkan iman. Waktu lain pergi buat maksiat. Jadi dia kata iman kan yazid wa yanqus, ada ketikanya dia pasang surut macam air laut. Ya, dia tak pernah bertekad nak tingkatkan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam masa yang sama dia minta apa? Minta rahmat Allah. Rahmat yang khusus. Bila pergi pada takwa, fail, gagal. Pergi kepada bab cinta harta, masih menebal cintanya kepada harta. Dan yang ketiga, cek balik imannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, iman yang disebutkan sekadar dituturkan dengan lidah, ya, tetapi at-tasdiq bil qalbi, benarkan dengan hati, kemudian al-iqrar dengan lisan, ikrar dengan lidah, wal amalu bil jawarih, jadikan iman itu sebagai cara hidup. Bukan sekadar dia hanya, ya, luaran sahaja, tapi iman itu dalaman kita, hati kita, tutur kata kita, ikrar dengan lidah kita, kemudian beramal dengan seluruh anggota kita. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kemudian Allah Subhanahu wa taala mencirikan orang-orang yang layak mendapat rahmat Allah ada 3. Siapa mereka? Kemudian Allah Taala sebut dalam ayat 157. Ada 7 kelompok manusia. Ya, ada 7 kelompok manusia yang selayaknya mereka mendapat kemuliaan dan kejayaan di dunia. Tak cukup sekadar kita solat dekat Masjid Al-Falahiyah, dah berjaya, dah sampai ke puncak Masjid Al-Falahiyah. Tapi apa ciri-cirinya sedang jamaah yang Allah Taala sebut? Ulaika humul muflihun, di hujung ayat 57. Kita cek sama-sama sedang jamaah ni, nak masuk tahun baru ni, kita dah cek dah takwa, kita dah cek ni harta kita ni. Kalau takwa kita dengan Allah, kalau zakat kita dengan hamba-hamba Allah yang ada hak-hak pada harta kita ni. Harta kita bukan milik kita. Kita ni ada bahagian daripada harta kita, 2.5% untuk siapa? Untuk orang-orang yang susah. Mereka siapa? Mereka adalah hamba-hamba Allah. Itu bukan harta kita sepenuhnya. Allah tak bersihkan harta kamu. Kita pun pelik, kenapa duit ni masih habis je?
rupanya tak berkat, zakat tak bayar. Balik kira balik tuan. Tak tahu nak bayar kat mana, telefon saya datang. Ya. Untuk melaksanakan dan farduan zakat. Ya, contoh ada amen, ya, amen di Masjid Maryam. Bayar zakat dengan sayang ke apa. Baik. Ini kriteria utama, 3 kriteria utama bagi umat yang dijanjikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan yang tegas dan pasti. Fa sa'aktubuha, kata Allah, pasti aku akan memberikan rahmat aku kepada mereka. Mereka adalah umat yang mengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah cirikan mereka dengan 7 sifat. Tadi 3 keunggulan, sifat yang utama ada 3. Kemudian sifat, ada 7 sifat yang berikutnya membuktikan bahawa mereka adalah mengikut kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama kata Allah Subhanahu wa taala, alladzina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyil ummi. Yang pertama, an-nabi al-ummi. Rasul yang ummi, yang tidak baca dan tidak tulis. Bukan tak pandai, Nabi ini tak baca tak tulis. Bukan buta huruf. Oh, Nabi ini ummi, buta huruf. Bukan, Nabi bukan buta huruf. Nabi, Allah Ta'ala tidak, ya, kurniakan Nabi untuk membaca dan menulis. Sifat ummi adalah sifat tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad SAW. Dan Al-Quran yang penuh dengan mukjizat itu diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Ya. Dan dalam keadaan ummi itu, dia memperlihatkan penguasaan yang paling sempurna dalam bidang ilmunya, akidah, ibadah, akhlak, mengurus negara dalam bab politik, ekonomi dan lain-lain lagi. Bukan Nabi itu buta huruf. Kalau buta huruf, macam mana nak mengurus umat? Macam mana nak mengurus negara kalau Nabi itu buta huruf? Nabi bukan buta huruf. Nabi tidak membaca dan tidak menulis. Tapi itulah kesempurnaan Nabi Muhammad SAW yang, ya, ditampilkan untuk membimbing dan mengeluarkan umat daripada kesesatan. Di samping dibekalkan manual Al-Quran sebagai mukjizat kepada Nabi Muhammad SAW. Siapa Rasul itu? Sidang jamaah sekalian, Allah sebut dalam ayat kita baca tadi, alladzi yajidunahu maktuban 'indahum fit Taurat wal Injil. Yang sebab ayat ini turun kepada Nabi Musa alaihissalam, permohonan Nabi Musa alaihissalam kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila sebut tentang Muhammad, siapa Muhammad? Alladzi yajidunahu, yang kamu dapati maktuban, tertulis dengan jelas, di Taurat wal Injil, dalam kitab Taurat dan Injil. Jadi mereka tahu lebih awal daripada kita lagi. Orang Nasrani, orang Kristian, orang Yahudi, mereka tahu lebih awal daripada kita siapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, kerana mereka dah baca dalam kitab mereka. Cuma mereka menyembunyikan, ya, mereka menyembunyikan ayat-ayat mengenai sifat-sifat dan pemberitahuan tentang pengutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka lakukan sedemikian? Kerana mereka khianat, kerana sifat rasis mereka yang tak mampu mereka kendalikan dengan nasional. Muhammad bukan dari kalangan Bani Israel, mereka tolak dan mereka padam, mereka tutup ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ciri yang kedua, sidang jemaah sekalian, maknanya ciri pertama, kita menerima Nabi Muhammad itu sebagai Nabi yang ummi, yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, dia adalah Rasul. Tugasnya apa? Ya'muruna bil ma'ruf, ya'muruhum bil ma'ruf, mengajak mereka melakukan yang baik, yang ma'ruf. Jadi hal-hal yang memang diketahui kebaikannya oleh akal, fitrah ataupun fikiran yang sihat. Apa sahaja yang baik, Rasul akan ajak kita kepada, ya. Maknanya kita baiklah. Ya amruhu bil ma'ruf, yang Nabi ajak semua dia baik-baik. Tak ada yang Nabi ajak kepada kejahatan. Ya. Kemudian selain daripada kebaikan, kemakrufan yang paling besar yang diperintahkan adalah menyembah Allah Subhanahu wa taala. Perkara ma'ruf yang paling besar, ya'budullah, sembahlah Allah. Itu perkara yang paling besar. Mesej yang Nabi bawa, bukan Nabi Muhammad, semua Nabi. Ya qaumi i'budullah, ya qaumi i'budullah, wahai kaumku sembahlah Allah.
esakan Allah, jangan kamu syirikkan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, wa yanhauna 'anil munkar, ya. Wa yanhahum 'anil munkar, dan mencegah mereka daripada melakukan perkara yang munkar. Apa dia perkara munkar? Yang memang ditolak oleh akal sihat dan jiwa yang murni. Apa saja yang lawan dengan fitrah kita, mungkarlah dia. Apa saja yang dicegah oleh Rasul adalah buruk. Maknanya apa yang Nabi suruh itu semuanya baik. Apa yang Nabi cegah itu adalah mungkar, ya, buruk-buruk belaka. Kemungkaran yang paling besar yang dicegah adalah mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baik, kemudian yang keempat, wa yuhillu lahum at-thayyibat. Rasul yang menghalalkan segala yang baik-baik bagi mereka, termasuk segala yang telah mereka sendiri haramkan untuk diri mereka. Jadi kita sebut at-thayyibat, yang baik-baik adalah segala yang memang diterima dan diingini oleh manusia yang waras dan sihat. Segala yang dihalalkannya adalah baik dan bermanfaat bagi manusia. Maknanya benda yang manfaat ini fitrah kita akan terima. Susu dengan arak, kenapa kita boleh terima susu? Kerana dia adalah fitrah kita. Arak kenapa tak boleh? Sebab dia lawan dengan akal kita. Dia boleh merosakkan akal. Jadi Rasul, kalau kita ni umat Rasul, kita mengaku kita ni pengikut Rasul, apa mesej Rasul? Mengharamkan segala yang telah diharamkan Tuhan. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Maknanya yang Nabi larang itu khaba'ith, jahat dan buruk yang tak boleh diguna pakai, dimakan, ya. Kemudian wa yad'u 'anhum israhum. Ciri yang kelima, wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alaihim, ya. Kalau yang keempat tadi, Nabi telah membawa kepada yang baik, ya. Wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum, ya. Rasul yang mengharamkan segala yang buruk bagi mereka, iaitu sesuatu yang memang tidak diterima oleh akal sihat, jiwa murni manusia, seperti daging babi, arak, duri, riba dan lain-lain. Kalau tanya bukan Islam pun, yang berpegang pada Alkitab, mereka tidak terima, ya, bahawa makan babi itu sesuatu yang baik, minum arak, judi dan sebagainya, semuanya boleh berpuasa. Kemudian yang keenam, Rasul yang membebaskan mereka daripada beban. Ya, kalau umat sebelum ini mereka hidup dengan menanggung beban yang bermacam-macam. Dalam syariat pun ada beban, ya. Tapi Nabi Muhammad bebaskan kita daripada segala beban dalam kehidupan kita. Di samping belenggu yang menimpa dan mengekang mereka, ajaran agamanya akan memudahkan. Ajaran agama Islam, agama yang mudah. Ad-dinu yusrun. Agama Islam itu agama yang mudah, yang ringan, yang melepaskan mereka daripada hukum-hukum yang memberatkan. Ya, kalaulah mereka pakaian kita kena najis, dia tak boleh cuci, dia kena potong, ya, dan dibuang koyak. Ya, kalau ada hukum yang kalau dibuat lakukan kesalahan kena dibunuh. Tapi kita ni, agama kita ni, masya-Allah, agama yang sangat mudah untuk kita amalkan. Tak ada yang beban pun. Agama yang bawa Rasul ini adalah agama yang tengah, ad-dinul wasat, agama yang pertengahan. Kita sebut wasatiyatul Islam, yang bersemangat membebaskan, memudahkan dan meringankan. Itulah agama kita, ya. Bukan agama yang susah, agama yang beban, tak. Ini agama yang semangatnya apa? Kebebasan, kemudahan dan at-taysir, memudahkan kita. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, jadi mengikut Rasul atau ittiba' Rasul ini menjadi faktor pemurnian rahmat ilahi. Berarti komitmen menghayati dan memperjuangkan misi kerasulan yang tersedat di balik sifat-sifat yang disenaraikan di atas. Jadi kalau kita ikut sifat di atas, maknanya kita adalah orang yang layak mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya. Hakikat ini yang ditegaskan dalam ungkapan berikut tentang mereka yang tergolong dalam kelompok al-muflihun, orang-orang yang berjaya, yaitu orang yang beriman kepadanya, memuliakannya, menolongnya, yang mengikuti cahaya Al-Quran yang diturunkan ayat selepasnya. Siapa mereka sedang jemaah? Allah sebut dalam ayat falladina amanu bih, orang yang beriman dengan Nabi, wa azzaru, memuliakan Nabi, wa nasaru, tolong Nabi, bantu Nabi,
wattaba'un nur alladhi unzila ma'ah, yang ikut cahaya yakni Al-Quran yang Allah Ta'ala turunkan bersama dengan Rasul itu sebagai panduan dalam hidup. Apa yang mereka dapat? Mereka adalah orang-orang yang berjaya. Ikut Nabi dapat kejayaan. Siapa yang iktiraf kejayaan? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kemudian ayat 158, Qul ya ayyuhan nas, ya. Ini merupakan suatu deklarasi kerasulan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bersifat universal. Allah Nabi tak panggil, ya, Qul ya ayyuhalladzina amanu, Qul ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang beriman, tak. Tapi yang dipanggil ialah Qul ya ayyuhan nas. Maknanya agama Islam ini bukan milik satu kelompok bangsa Arab saja, tak. Qul ya ayyuhan, wahai manusia. Ya, ini deklarasi Rasulullah SAW kepada umat seluruh. Inni Rasulullah ilaikum, aku adalah Rasul Allah kepada kamu. Tanpa ada perbezaan warna kulit, ya, benua, sepanjang usia dunia ini, di mana-mana siapa saja berhak untuk menerima hidayah atau menerima Islam sebagai cara hidup. Lepas itu tak lagi Rasul, tidak ada lagi Rasul yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Nabi Muhammad adalah Nabi yang terakhir, ya, Nabi Khatamun Anbiya wal Mursalin. Dan risalah yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah risalah agama yang fitrah yang pertemukan seluruh manusia. Dan kita baca ayat bila Allah Ta'ala cipta manusia ini daripada warna yang berbeza, bangsa yang berbeza, tak boleh ta'aruf, maknanya pertemuan itu dengan faktor agama tadi. Kesucian agama menemukan manusia daripada kelompok yang berbeza. Yang tampil dalam kemurnian fitrah, dalam arti tidak dicemari oleh sebarang pemikiran manusia atau pengaruh dunia. Yang mengisi akal dan jiwa yang hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikianlah hikmah perancangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi yang fitrah, Nabi yang bawa agama yang fitrah dan kembali kepada fitrah manusia. Cantik kan? Nabi dengan fitrah kenabiannya, kemudian dibawa pula agama yang fitrah kepada manusia yang fitrah. yakni risalah Rasul sallallahu alaihi wasallam dan risalah Islamiyah, misi sejagat abadi merentasi sempadan bangsa dan masa. Perjuangan ini bukan perjuangan perkauman kebangsaan, tapi perjuangan kemanusiaan sejagat. Betul? Apa mesejnya? Qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'a. Aku adalah utusan Allah kepada kamu semuanya. Alladzi lahu mulkus samawati wal ardh, Tuhan yang memiliki bumi dan langit dan bumi. La ilaha illahu, tidak Tuhan melainkan Dia. Yuhyi wa yumiit, Dia menghidupkan lagi mematikan. Fa'aminu billah, berimanlah kamu dengan Allah Subhanahu wa taala wa rasulih, dan rasulnya an-nabiyil ummi. Allah ulang lagi sekali, siapa dia Nabi Muhammad itu? An-nabiyil ummi. Jadi kalau orang mengaku Nabi jadi Nabi tapi cerdik, ada PhD, bukan Nabi. Oh, buat mengarang macam-macam kitab, itu bukan Nabi. Dia adalah Nabi yang palsu. Sebab Nabi kita adalah Nabi yang ummi, alladzi yu'minu billahi wa kalimatihi, orang yang beriman dengan Allah dan Rasul dan kalimahnya, wattabi'u, dan mengikutnya, la'allakum tahtadun, ikutlah dia, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadirin yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita nak berjaya dalam tahun 2022 ni, kita kena perbaiki tekad kita untuk menjadi umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikut Nabi. Apa yang kita kena buat? Allah sebut dalam ayat 157 tadi, falladzina amanu bih, kita perbarui iman kita kepada Rasulullah, wa azzaru, muliakan Rasul selayaknya, wa nasaru, bantulah Nabi. Tolong Nabi bukan apa bentuk pertolongan kita kepada Rasulullah? Kita angkat syariat, kita angkat sunnahnya dalam kehidupan kita. Wattaba'u nural ladzi unzila ma'ah, beriman kita dengan Al-Quran dan beramal dengan Al-Quran, kita akan beroleh kejayaan di hujung kehidupan kita ini, insya-Allah. Jadi hadirin yang dirahmati Allah sekalian, masa pun mencik dan menunggu ini, so saya nak rangkumkan, nak simpulkan bahawa beberapa
pengajaran kita boleh ambil daripada ayat yang kita baca 3 ayat malam ni, 156, 157, 158. Ayat 156, bagaimana sunnah Nabi Musa AS ketika nak minta kepada Allah, mengaku dulu kesalahan, mengakui kelemahan diri, tahu diri, barulah minta. Bila kita minta kepada Allah, Allah nak terima ke tidak, Allah Maha mengetahui. Allah nak seksa kita, dia boleh berseksa. Allah nak bagi rahmat, dia boleh bagi rahmat. Kerana itu semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Di samping kita kena tingkat dan keutamaan kita dalam hidup ini dengan takwa kita kepada Allah. Di samping kita bebaskan daripada belenggu ikatan dunia. Dan yang ketiga, kita tingkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, sampai iman itu iman yang menjadi cerminan dalam hidup kita. Kemudian ayat berikutnya, Allah mencirikan siapa dia pengikut Nabi, ya, pengikut Nabi yang disebut dalam ayat ini. Allah mulakan dengan siapa Nabi? Nabi yang ummi, yang sangat dikenali, yang mengajak manusia kepada yang ma'ruf, mencegah kepada yang munkar, menghalalkan segala yang baik, mengharapkan segala yang buruk, kemudian membebaskan mereka daripada segala kepayahan dan belenggu dalam hidup. Jadi kalaulah kita merasai betapa bahagianya kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang Allah Taala tak bebankan dengan apa pun. Agama bukan beban, agama adalah cara hidup. Jadi kalau kita jadikan agama sebagai cara hidup, insya-Allah apa saya kata agama kita ikut. Nak buat apa agama kata. Bukan kita kena, bukan agama kena ikut kita. Hari ini senang jamaah. Yang jadi masalahnya, orang tak nak ikut agama, tapi agama kena ikut trend yang ada. Itu yang rosak, ya, yang sangat bahaya, boleh merosakkan akidah dan merosakkan akhlak umat pada. Jadi mudah-mudahan dengan beberapa pencerahan daripada ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, kita mengambil semangat spirit untuk kita bawa dalam tahun 2022 ini yang lebih mencabar daripada tahun, ya, tahun ini cabarannya pandemik, tahun depan tak apa pula cabarannya, tapi kita tetap dengan komitmen istiqamah kita dengan menjadi umat Muhammad dan hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan kita sentiasa, ya, responsif kepada panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala untuk beriman dengan Rasulnya dan menjadi pengikut dan penegak syariat Allah Subhanahu wa ta'ala di kehidupan kita. Yang baik nama Allah Subhanahu wa ta'ala, yang salah yang silap saya mohon maaf daripada jemaah sekalian. Insya-Allah kita jumpa lagi tahun depan. Ya, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jama'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana ma tafarraqa ma'suma. Allahumma ja'alna min alladhina idza ahsanu sabsharu wa idza sa'u istaghfaru waj'alna min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa inna min aydil 'arifin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita boleh tasbih kafarah subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.